there is no evidence whatsoever that that Sekarang kita berada di tahap mahkamah terakhir, mahkamah persekutuan di mana selepas mahkamah tinggi membuat keputusan pada 28 Julai 2020 kemudiannya mahkamah rayuan mengekalkan sabitan dan hukuman pada 8 Disember 2021 ini adalah peluang terakhir untuk Najib Razak cuba membatalkan sabitan dan hukuman yang dikenakan kalau misal kata rayuan Najib Razak dibenarkan maka segala sabitan dan hukuman dibatalkan dan dia menjadi seperti orang bebas pertuduhan pertuduhan tersebut tidak boleh dibicarakan sebab dia dibebaskan tapi sekiranya beliau kalah dan rayuan dia ditolak maka pada hari yang sama dia akan dibawa terus untuk ditahan di penjara menghadapi hukuman yang telah dikenakan Hukuman mana yang telah digantung sehingga rayuan beliau. So, sesudah saja keputusan, jika dia kalah, dia akan dibawa ke penjara. Dari segi perundangan dan kehakiman, ini adalah uh, tahap kehakiman yang terakhir. Sekiranya kita nak bercakap tentang pilihan lain yang Najib ada, maka ianya tertakluk kepada permohonan kepada ke bawah duli yang di Pertuan Agong di bawah perkara 42 perlembagaan untuk pengampunan atau pengurangan hukuman. Dengan cara itu sekiranya ke bawah duli yang di Pertuan Agong pada masa itu sesiapa sahaja yang bertanggungjawab sebagai agung pada masa itu berpendapat untuk diampunkan maka dia boleh keluar pada masa itu dan ia akan dapat memainkan peranan untuk membawa Najib Razak kembali ke arena politik jika dia masih minat pada masa itu. Tapi itu adalah satu perkara yang peramatang untuk dibincang sebab pada masa ini saya percaya yang lebih penting adalah adakah mahkamah terakhir Malaysia, Mahkamah Persekutuan akan membatalkan sabitan dan hukuman yakni memenangkan Najib Razak di atas alasan-alasan rayuan yang ditampilkan ataupun rayuan beliau ditolak dan beliau terpaksa nak menghadapi uh, hukuman yang telah ditetapkan itu persoalan utama. Pokoknya pada hari keputusan maka jika tidak memihak kepada Najib Razak hendak tak hendak dia akan dibawa masuk ke penjara. Walau bagaimana sekalipun rayuan kini ditetapkan setakat ini dimaklumkan ditetapkan untuk tempoh 10 hari mulai daripada 15 Ogos hingga 26 Ogos yang akan datang. Tetapi ini tidak bermakna bahawa kes itu tidak mungkin ditangguhkan atau tidak boleh ditangguhkan. Dan ini juga tidak bermakna bahawa kes itu akan diputuskan pada 26 hari bulan Ogos. Tidak semestinya. Sebab jangan kita lupa, Kes ini melibatkan sejumlah 112 jilid nota keterangan di Mahkamah Tinggi. Melibatkan jumlah keterangan 69 saksi yang diguna pakai dalam 69 hari. Alasan penghakiman yang Arif Hakim Nazlan Mahkamah Tinggi 817 muka surat. Penghakiman Mahkamah Rayuan 309 muka surat. Jadi perkara ini adalah jumlah yang amat banyak. Kesemua Hakim Mahkamah Persekutuan yang akan bersidang sama ada ianya 5, 7 ataupun lebih perlu meneliti hujahan lisan, hujahan bertulis dan segala perkara yang ada dalam rekod. Jangan kita lupa Mahkamah Tinggi sekalipun telah menangguhkan keputusan untuk tempoh beberapa bulan. Mahkamah Rayuan telah menangguhkan keputusan untuk lebih lima bulan. Kerana perlu dalam kes ini, Mahkamah Persekutuan besar kemungkinan selepas 26 Ogos akan menangguhkan untuk satu tempoh yang munasabah. Saya tidak terkejut sekiranya keputusan akhir kes Najib Razak cuma diperolehi pada penghujung tahun ini.